Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Hayati binti Ujah daripada Pusat Tingkatan 6 SMK Tinggi Bukit Mertajam Pulau Pinang mengucapkan ribuan terima kasih kepada Jabatan Pendidikan Negeri Pulau Pinang dan Panel Kolokium Kajian Tindakan Kebangsaan kerana memberikan ruang dan peluang kepada saya untuk membentangkan kajian tindakan yang bertajuk Meningkatkan kemahiran mengingat dan menulis fakta sejarah pelajar PBUMP dengan penggunaan carta tamada. Tujuan pelaksanaan kajian tindakan ini adalah untuk meningkatkan kemahiran mengingat dan menulis fakta sejarah dalam kalangan seramai 30 pelajar PBUMP yang mendaftar mata pelajaran sejarah di peringkat STVN. Fokus kajian ini adalah untuk mengenal pasti kelemahan pelajar dalam menguasai fakta sejarah serta mengenal pasti kelemahan pelajar yang tidak menguasai teknik penulisan fakta sejarah. Pelajar masih lagi terikat dengan teknik penulisan satu fakta, satu huraian dan satu contoh dan corak penulisan jawapan sejarah sebegini tidak menepati rubrik skoran yang digunakan dalam permakahan sejarah STPM. Berdasarkan kepada tinjauan awal, didapati bahawa pelajar-pelajar PBUMP tidak bersedia untuk PDPC Sejarah Dunia dan ada dalam kalangan pelajar-pelajar PBUMP ini mempunyai pengetahuan sedia ada yang kurang berkaitan dengan sejarah dunia. Dan kita boleh nampak dengan jelas bahawa keadaan ini telah membawa kepada keputusan praujian yang tidak memihak kepada pelajar-pelajar PBUMP. Dan hasil daripada tinjauan awal ini telah mendorong saya untuk memperkenalkan intervensi PDPC iaitu penggunaan carta tamada. Dan penggunaan carta tamada ini telah berjaya meningkatkan prestasi pelajar PBUMP serta mengubah PDPC daripada berpusatkan guru kepada berpusatkan pelajar. 16 waktu PDPC telah diperuntukkan oleh saya untuk mengajar sejarah dunia tema 1 masyarakat yang mencakupi 4 subtema iaitu masyarakat feudal Jepun dan England, masyarakat agraria di Belanda dan juga di China, masyarakat maritim di Portugal dan Jepun serta masyarakat industri di England dan juga di Jerman. Hasil daripada PDPC ini didapati bahawa sebahagian besar daripada proses pengajaran lebih berpusatkan kepada guru. Guru menerangkan sejelas-jelasnya isi kandungan sementara pelajar hanya mendengar penerangan guru dan pertanyaan lisan daripada rakan pelajar yang lain. Dan didapati juga berdasarkan refleksi PDPC lalu ini, terdapat sekelompok pelajar yang pasif di dalam kelas semasa pembelajaran sejarah dunia. Dan ini telah membawa kepada kelemahan pelajar dalam penulisan esei sejarah. Dan sekiranya dirujuk kepada isi kandungan pelajaran, sejarah dunia merupakan sukatan baharu yang perlu dipelajari oleh pelajar-pelajar PBUMP yang sama sekali tidak sama dengan sukatan sejarah yang dipelajari di peringkat arus perdana. Terlalu banyak fakta yang perlu dihafal dan diingat dan ada dalam kalangan pelajar PBUMP tidak dapat membezakan fakta, huraian dan juga contoh. Ini telah menyebabkan pelajar tidak dapat menguasai format esei penulisan sejarah yang menepati rubrik skoran. Berdasarkan kepada rubrik skoran, pelajar perlu menguasai elemen PTK iaitu pengetahuan, takulan dan komunikasi. So elemen PTK inilah yang menyebabkan pelajar perlu menguasai kemahiran mengingat dan menulis fakta sejarah dengan berkesan. Objektif umum kajian ini adalah bertujuan untuk meningkatkan penguasaan mengingat fakta dan penulisan esei sejarah dalam kalangan pelajar PBUMP. Manakala objektif khusus adalah untuk meningkatkan kemahiran mengingat fakta sejarah dengan penggunaan carta tamada serta meningkatkan kemahiran pelajar menganalisis dan merumuskan fakta sejarah secara kritis dan rasional dalam penulisan esei sejarah. Kelemahan-kelemahan yang telah dikenal pasti sepanjang proses PDPC berkaitan dengan tema 1 masyarakat sejarah dunia telah mendorong saya untuk menghasilkan intervensi berkaitan dengan penggunaan carta tamada dalam pembelajaran sejarah dunia. Prosedur penggunaan carta tamada bermula dengan guru menyediakan carta tamada kepada pelajar dan pelajar-pelajar juga boleh menyediakan sendiri carta tamada.
Dalam carta tamada terdapat tiga kolom yang perlu dilengkapkan oleh pelajar-pelajar semasa proses penggunaan carta tamada dalam pembelajaran. Kolom pertama di mana guru akan meminta pelajar untuk respon dengan ayat pertama iaitu apa yang anda tahu tentang topik ini. Kolom kedua, guru akan meminta pelajar untuk respon dengan ayat kedua, apa yang anda mahu tahu tentang topik ini. Dan di kolom ketiga, pelajar akan melengkap dan membuat ulasan terhadap kolom satu dan juga kolom dua. Okey, dan pelajar akan respon kepada apa yang dapat anda pelajari daripada topik yang telah dibincangkan oleh guru dan juga pelajar semasa PDPC. Carta tamada adalah akronim daripada TA untuk tahu, MA untuk mahu, DA untuk dapat. Dan carta tamada ini sebenarnya adalah carta grafik dan digunakan sebagai satu instrumen pengujian untuk merangsang pelajar mengingat fakta dan menulis fakta sejarah dengan berkesan. Aktiviti penggunaan carta tamada boleh disisipkan dalam pembelajaran kooperatif dan pembelajaran kolaboratif. Saya akan membahagikan pelajar-pelajar PBUMP kepada kumpulan-kumpulan perbincangan dan semasa perbincangan sama ada secara individu, berpasangan atau perkumpulan, pelajar-pelajar akan menyusun maklumat, menulis fakta sejarah mengikut kolom-kolom yang telah disediakan dan penulisan maklumat dan fakta sejarah itu bergantung kepada kreativiti pelajar sama ada hendak menulisnya dalam bentuk peta minda, iting ataupun catatan ringkas. Dan selepas selesai penggunaan carta tamada, pelajar akan membentangkan dapatan dalam kumpulan-kumpulan pembentangan. Hasil daripada penggunaan intervensi carta tamada didapati bahawa pencapaian pra-ujian dan pasca-ujian telah memperlihatkan perbandingan yang sangat ketara. Keputusan pasca-ujian telah memperlihatkan bahawa seramai 22 pelajar PBMP lulus berbanding 4 pelajar lulus sebahagian dan 4 pelajar lagi gagal. 8 pelajar dikategorikan sebagai pelajar halus di mana saya akan memberikan tumpuan yang lebih kepada pelajar-pelajar ini supaya mereka dapat bersaing dan meningkatkan prestasi akademik masing-masing. Untuk cadangan kajian seterusnya, penggunaan carta tamada boleh disisipkan dalam pembelajaran abad 21 terutamanya dalam flipped classroom di mana pelajar-pelajar boleh menyediakan terlebih dahulu carta tamada sebelum dibentangkan dalam waktu PDPC. Dan carta tamada juga boleh digunakan secara individu oleh pelajar-pelajar kategori halus. Sekian, terima kasih.